Sementara itu, mengulas dakwaan berkaitan kes liwat, Pengerusi Eksekutif Merangkap Ketua Pegawai Eksekutif GISBH, Datuk Nasiruddin Muhammad Ali, akui beberapa kes pernah berlaku. Beliau turut akui syarikat itu pernah mempunyai kesalahan dari segi perundangan namun tidak menjelaskan bentuk kesalahan terbabit. Ini tangkap sekali 400 lebih kemudian anak-anak. Anak-anak yang tak tahu cerita. Kemudian dituduhnya liwat dan sebagainya. Memang liwat tu ada satu dua, tapi kenapa dirangkumkan semua? Dalam beri itu, Ketua Pengarah JAKIM Datuk Hakimah Muhammad Yusof mengesahkan tindakan sudah diambil terhadap syarikat Global Ikhwan sejak Februari 2019. Ia termasuklah penubuhan pasukan petugas khas program kenegaraan selain turut membabitkan MKN, PDRM dan KDN. Susulan kes membabitkan rumah amal itu juga, Majlis Agama Islam Selangor MAIS bertegas akan menutup mana-mana sekolah agama yang didapati mempunyai kaitan dengan ajaran menyeleweng daripada agama Islam.